nak kacau sekemen. Maka kalau kita buat kerah-kerok juga, bila orang bangun selalu nak pergi mandi, dia tunggu derah pada kita ke kat bilik air. Nak ha, bila kita nak ambil wudu, dia cocok neh ha, masuk sunnah niat dulu ke air dulu kena muka. Waktu pula kata siku pula dak kata ha, ni kata pula tu tekak sikit lagi tu kita gak lalah bang waswas. Nak kita tak layang juga, tak ada waswas sikit masuk dalam mayang nak takbir cak imari duduk dekat hei tiup pula nampak ha. Bila kita takbir dalam hadis kata qala, berkata syaitan uskur kaza wa kaza, cuma ingat benda ni, mu ingat anak kucing kereta mu kat mana ni ha, anak kucing utuh nak kita mayang dah ni topi keledai apa balik tak kata hujan masuk air bau. Kita pun Allah datang tak ingat lu kok ha. Lipat tu minggu lepas mah ada orang dah lipat ha, ikut cocong pulak nak ini nak suruh bunuh. Tapa kat bismillah iwak gaduh. Bismillahirrahmanirrahim. Setan tepik lalu apa? Pasang mengapi lalu dah kita bismillah. Berat dak? Jeng tengok sembahyang. Faham? Tak ada huruf be. Nabi kata sallu sembahyang. Kama raaitumuni usalli. Macam mu tengok aku sembahyang. Maka Nabi qala, Nabi berkata bismillahirrahmanirrahim. Ada be. Kita bismillah tak ada be. Jeng. Nah, ha tu bergaduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah gitu. Ka assalamualaikum warahmatullahi. Nah, ha, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Nah, kaca sama A sampai ke Z. Ho attahiyah at molek cocok obat kerah bola mesium. Spesies terakhir. Tak di muka bumi, takek seria nak tengok. Nah, apa benda punya dah kalau digagak sungguh, tak apa. Nah, orang ini gagak sungguh. Nah, ha pi asal tak? Ha tu lain tu. Ha tu dah apalah. Nah, ha ni tai Fatihah gagak, tai dunia dak gagak. Nah, bodoh. Nak pergi dua ni mudah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha. Ha, assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Derah gitu tak ada masalah. Ya at-tahiyyatah. Hai. Allah berat menanam berat. Nak pergi duana pun tak tahu. Nak ha, pasal menebeng-nebeng sangat berdoa-doa lalu sehingga diperbodohkan oleh syaitan dan makhluk pun tengok dia seorang yang bodoh. Nak ha. Kata Imam Syafi'i, riwayat Imam Syafi'i, bismillahirrahmanirrahim ayatun minal Fatihah. Sabda Nabi bismillahirrahmanirrahim ialah sebahagian daripada surah Fatihah. Ha. Jadi kalau kita tertinggal satu huruf, baiki balik. Kalau kita terlepas satu ayat, undur balik. Kalau kita sedar dalam rokok, maka kena berdiri semula. Ha. Dalam rokok, kita teringat dak kata maliki yaumiddin, wajib berdiri semula. Start balik maliki yaumiddin. Sambung hala ke depan. Hak sebelum pada tu sah dah. Faham? Ha. Tapi kalau kita teringat masa makan nasi dah. Nah, tengah makan nasi lepas mayang, eh tadi dah kata maliki yaumiddin, maka kena mayang semula serema. Jangan maliki yaumiddin saja masa makan nasi tu. Faham? Tengah makan nasi, eh dia pun maliki yaumiddin. Tak boleh. Faham? Kena masuk dalam semayang. Masuk dalam semayang terus maliki yaumiddin dah boleh mu salam dah. Kena semayang semula daripada awal. Kerana maliki yaumiddin adalah rukun semayang. Faham? Eh? Ha. Al-ba'du minar rukni ruknu. Sebahagian daripada rukun, dia juga menjadi rukun. Walau satu huruf dalam Fatihah. Yang kelima, tunduk hingga sapa dua tangan, dua tapak tangan kepada dua lutut.
Rokok-rokok ni benda iaitu tunduk. Nah, tunduk. Tunduk takat mana? Tunduk siapa bokok gitu. Tunduk sikit itu bukan rokok, dosah mayat. Kena tunduk gini. Sunatnya rata. Akak sikit dak sunat tapi sah dah. Bawah sangat dak sunat tapi sah dah. Hak betulnya gini. Punggung, tekak, kepala sama. Ha. Ha. Ha, tu rukun semayang. Lepas pada tayak dah, nak salam, teringat dak rokok tadi. Wajib bangun semula, kena rokok semula, kena tayak akhir semula. Kerana rokok adalah rukun semayang. Dia ada benda-benda yang sunat, tapi rukun yang paling penting. Dah pegang pala lutut, pegang pala lutut bukanlah rukun. Tu hanyalah rokok yang sempurna. Kerana Nabi ni sahabat tengok masa rokok, dia letakkan tapak tangan di atas pala lutut. Maka kita umat Nabi tiru atik letak atas pala lutut. Orang tanya ulama, dah kalau kita pegang keting, pegang keting sah juga. Tetapi hukumnya makruh, menyalahi sunnah. Dah sah dah pegang keting. Ha, atau pergi pegang peha rokok. Neh, pegang lutut. Kerana Nabi pegang lutut. Ha, biar serupa dengan Nabi. Macam saat ni kita kata lah, orang lain ngaruk dah, tak macam Nabi. Pakaian tak macam Rasulullah dah. Nah, nah orang lain makan minum tak macam Nabi dah. Biarlah semayang macam Nabi. Neh, kerana ni lah modal kita. Kelima, tamak ninah di dalam merokok. Wallahu a'lam. Kitab penawar bagi hati. Muka surat berapa? Ya? Yeah? 19. Kat mana ya? Lepas tu? 19. Bagi pada bawah berapa? 16. Baris 12. 19. Daripada bawah 12. Dan bermula